Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Rabbi shradi sadri wa yassir li amri wahluk ta min lisan amma ba'du. Kita sama balik kita kita ni kemunculan golongan kuburiyah di Yaman dan usaha para ulama mengatasinya. Karangan Profesor Dr. Basri bin Ibrahim Al-Sahari yang direngkaskan daripada kitab-kitab Sheikh Hasan Muhammad Hasan Al-Muallim dah ulama di Yaman lah. <coughs> Jadi kita bicara dah ni peranan kerajaan peranan-peranan lah golongan-golongan tertentu yang menggairahkan, membangkitkan semangat kubur dia. Kuburiyah di Yaman membesar-besarkan kubur dah. Jadi banyaklah peranan sultan, peranan syiah macam-macam dah. Ha nah, ini kita nak sambung lagi lah tak sudah sikit-sikit lagi Itu peranan kerajaan Ar-Rusudiyah dalam menyebarkan aliran kuburiyah kerajaan lain. Dalam kerajaan yang ni kadang, kadang ada kerajaan kecil ni. Nah. Ada beberapa tempat tu ada kerajaan yang kecil macam gitulah lah. Bunyi Malaysia ni berapa kerajaan negeri ni. Nah. Dulu tak panggil negeri pun panggil negara juga lah. Kelatih tu satu negara. Terengganu tu macam satu negara tu. Saling-saling pemerintahan yang tidak ada hubung kait antara satu sama lain lah. Dan, dan ada juga ada juga perbezaan kerajaan dah. dah habis kerajaan ni gitu, tu. Mari kerajaan lain pula ada juga gitu dah. Hmm. Dan banyak juga lah jenis kerajaan yang kecil-kecil ni. <tuh> hari ni kita nak bincang pula peranan kerajaan Ar-Rusuliyah dalam menyebarkan aliran kuburiyah. Kerajaan Ar-Rusuliyah merujuk kepada nama pengasasnya Nuruddin Umar bin Ali bin Rasul. Yang meninggal dalam tahun 147 Hijrah. Kerajaan ini tegak di atas keruntuhan kerajaan Ayubiah. Kerajaan ini lepas hari kerajaan Ayubiah baru dia bangkit. Ne? Umar bin Ali merupakan antara pemimpin kerajaan pada akhir zaman pemerintahan Al-Malik Al-Mas'ud. <coughs> jadi dia ni pemerintah juga nak Umar bin Ali ni. Ketika Al-Malik Mas'ud ber berazam untuk mas untuk ke Mekah, beliau meninggal dunia. Umar merampas kuasa secara kekerasan dan melantik dirinya menjadi uh, melantik dirinya sebagai pemerintahnya jadi macam raja lah. Beliau meminta supaya namanya didoakan dalam khutbah Jumaat. Ha, nah, jadi dia tidak dia bukan asal-asal dia -asal, kerajaan ni dah tapi dia minta dah. Selepas itu kerajaan tersebut berterusan oleh anak cucunya beliau lah. Kerajaan ini merentangi kuasa Hadramaut hinggalah ke Mekah. Allah Bahkan ketika tertentu merentangi kuasa Zafar hingga ke Mekah dah. Kerajaan ini sentiasa bertembung dengan imam-imam Zaidiyah sebelum ini. Jadi kerajaan eh, Syekh Azadi apa ya, ada sebelum tu pergi apa lah. Dari segi kemajuan kerajaan ini berjaya melakukan kemajuan dalam negara yang tidak dapat dilakukan oleh kerajaan-kerajaan sebelumnya jadi maju dia. Ada idea lah ni. Okey selagi selesai saja maksudnya ada idea dia. Rajanya rajanya terlibat dalam penyebaran ilmu dan kesusasteraan dan banyak membina madrasah-madrasah, banyak sekolah-sekolah, ha? menyediakan guru-guru dan juga para ulama. <coughs> Mereka juga memperuntukkan harta wakaf yang besar untuk kerja-kerja penyebaran ilmu. Berbagai-bagai buku berkaitan dengan berbagai-bagai lapangan ilmu dikarang pada zaman mereka. Pada zaman mereka lah jugalah tersebarnya tasawuf aliran wahdatul wujud. Masalahnya aliran wahdatul wujud ni tersebar dah. Siapa kemukoh gapulah. Jadi pelopori oleh Ibn Arabi ah. Antara kuburan di mana? <coughs> Yang patu kubur jadi besar lah Tak cakap Kata keadaan hana Nak cakap Tak wali Tak gugur dah. Antara kuburan yang dibina Binaan atau bangunan Pada zaman kerajaan ini Kerajaan Ar-Rasuliyah ni Di Yemen Apa Pusat dia Eh Kuburan Al-Malik Nuruddin Umar bin Ali bin Rasul Yang meninggal pada tahun 1947 Hijrah Pengasah kerajaan ni Beliau dikebumikan di Madrasah At-Tabikiyah Di Bandar Taiz Setelah dipindahkan daripada al Jund Dan dia ni <coughs> di madrasah ni ya, tanah kubur dia. Ya, yang, ke yang kedua, ya kuburat Al Malik Ashraf Umar bin Al Muzaffar yang meninggal pada tahun 999 Hijrah. Beliau dikebumikan di Madrasah Al Ashrafiyah di Bandar Taiz. Yang ketiga, kuburat An-Nasr bin Ashraf yang meninggal pada tahun 725 Hijrah Hijrah dan dikebumikan di Madrasah Al Ashrafiyah. Tu pore yang keempatnya kuburan Al-Malik Mujahid meninggal pada tahun 300 ni hijrah. Beliau di, di Madrasah Al-Mujahidiyah di Taiz. Ha, ni baru Madrasah lain nak hal halai -hal serupa. -hal -hal. Yang tak ada. ada Mula tak ada bikiyah. Yang kedua ni ketiga ni sama dah. Ashrafiyah. <coughs> yang keempat ini keempat ni Mujahidiyah pula. Ha, sekolah lain lah. Ha. Yang kelima ni kuburan Al-Malik Afdal bin Mujahid. Yang meninggal pada tahun 778 Hijrah. Dan dikebumikan di Madrasah Al-Afdaliyah. Yang ke enamnya kuburan Al-Malik Ashraf bin Afdal yang meninggal pada tahun 783 Hijrah dan dikebumikan di Madrasah Al-Ashrafiyah. yang ketujuh aja. Kuburan Al-Malik Nasr bin Ashraf yang meninggal pada tahun 878 Hijrah dan dikebumikan di Madrasah Al-Ashrafiyah Al-Khazraji dan lain-lain kuburan banyak lagi lah. Ini kuburan-kuburan tokoh yang besar dia dan kerajaan Ar-Rusuliyah. Al Sultan-sultan <tuh> kerajaan Ar-Rasuliyah membina bangunan atas kubur, atau kubah di atas kubur yang mereka percayai sebagai orang soleh. Ha, ya, itu masalah. Kan? Antaranya kubur Syekh Ahmad bin Ulwan. Kuburan Syekh Ahmad bin Ulwan di kawasan Jafrus di daerah Ta'is. Kawasan Ta'is di Yemen. Beliau dianggap sebagai wali kutub yang besar di negara yang Wali kutub Ali Abdal. Wali kutub ni atas lagi daripada Wali Abdal. Sultan yang membina kubah dan bangunan di atas kubah beliau adalah Sultan Muzaffar. Raja suruh, suruh lah. Nah. Kesimpulannya lah. Antara keistimewaan bangsa Yaman yang boleh dicatat dengan tinta emas ialah kesegeraan. Mereka memeluk Islam yang tidak dilakukan oleh mana-mana kabilah dan negara Arab yang lain. Berbagai-bagai pentafsiran dilakukan berikutan daripada tindakan cepat bangsa Yaman memeluk Islam itu. Pertafsiran yang paling kuat sekali ialah Allah SWT telah meletakkan iman ke dalam hati mereka, di samping sifat mereka yang lembut dan sukakan kebaikan. Begitu juga dengan kelebihan dan nikmat yang lain yang Allah SWT kurniakan pada mereka. Banyak hadis yang menjelaskan tentang kelebihan Yaman. Islam sampai ke negara Yaman dalam keadaan bersih dan tidak pernah bercampur dengan sesuatu yang mencemarkannya pada asalnya. Lah. Ketika ia masuk ke negara Yaman, ia tidak masuk sebagai sebuah mazhab fiqah. Ajaran akidah maupun tasawuf tertentu asal sahaja. Tidak sebagaimana berlaku di beberapa buah negara Arab yang lain. Hal tersebut kerana ia masuk menerusi tangan para sahabat dan tokoh-tokoh besar ahli sunnah. Asal sahaja sahabat yang Mu'az bin Jabal ke mana? Rasulullah SAW memerintah kaum Islam di Yaman merujuk mereka kepada, kepada mereka apabila berlaku sesuatu perselisihan. Menhas dan jalan mereka sekekal terpelihara di negara tersebut. Sehinggalah ke hari ini di bawah jagaan Allah SWT. Meskipun tidak dinafikan berlaku kemasukan beberapa mazhab dan manhaj tertentu ke negara Yaman dalam tempoh-tempoh tertentu. Meskipun kebanyakan pemerintah Yaman berusaha untuk menghapuskan anjuran para sahabat itu dan cuba menerapkan mazhab mereka masing-masing dan manhaj mereka ke atas rakyat negara Yaman, usaha mereka tetap menemui kegalan. Di kerajaan Ega pun, mereka ada kerajaan Syiah Zadiyah pun ada. ada. Syiah Sima'aliyah pun ada pernah. Lepas tu begitu juga tokoh-tokoh kerajaan yang pengaruh sufi kuat dia tapi adakah ia boleh mempengaruhi ha, hapus ke tu ha, Al-Quran Sunnah ni ikut ajaran mereka yang bertentangan dengan Al-Quran Sunnah tidak berlaku lah adalah persis yang ada lagi ulama-ulama ya terus berpegang dengan ajaran Islam lah ya asalnya antara aliran yang paling awal masuk ke negara Yaman ialah mazhab Syiah hal tersebut kerana masyarakat Yaman mempunyai pendirian dan sikap yang baik terhadap Sayyidina Ali Rada'ahu. Mereka merupakan kabilah yang paling kuat dan paling ramai menyokong Sayyidina Ali. Oleh kerana itu, tidak heranlah kali yang memberi kesan kepada kabilah dan ahli keluarga mereka di negara Yaman. Semua sebuah sejarah negara Yaman menjelaskan kebenaran Mu'awiyah dihantar ke Yaman iaitu Bushur bin Arta'ah. Menunjukkan interaksi yang agak keras terhadap beberapa kabilah di negara itu terutama sekali kabilah Al-Hamadan. Yang merupakan kabilah yang paling kuat mendukung Sayyidina Ali masalahnya <coughs> tak tahu kalau masa Sanyi Ali mengeta tu pergi dah nah lepas habis Ali saja Ali mas mati boleh berhasil nah? jadi kita berasa pelik lah jauh nak betul ke masa Muawiyah hantar satu dah rasa tak betul cerita ni hak lepas saja Ali mati bah cerita ni bukan dia berlaku dah wallah ya. Sehingga mereka menyandarkan sebuah kata-kata yang dikatakan dikeluarkan oleh Sayyidina Ali. Rada'ahu iaitu sekiranya aku menjadi penjaga pintu syurga. Sudah tentu akan mengatakan kepada kabilah Hamadan masuklah ke dalam syurga dengan selamat. Nak ya, tahu lah ha, riwayat ni nak kuat setelah mana. Kemasukan mazhab syiah ke negara Yaman tidak ada seorang pun yang pertikaikannya. Cuma persoalannya golongan syiah yang mana satukah yang masuk ke negara Yaman ketika itu dah. Syiah Ismailiyah ke syiah Zadiyah ke dah. Jika diperhatikan catatan sejarah mengenai ini, didapati golongan syiah yang dimaksudkan sebagai mazhab pertama masuk ke Yaman lebih berbentuk sokongan ke atas nah, Ali, sahaja Rasulullah SAW. Ha, bukan rafidah ke apa dah dia tidak melibatkan mazhab fiqh maupun akidah seperti mazhab syiah zaidiyah dan ismailiyah itu asal-asal dia lepas tu adalah lepas tu timbul juga tapi nak yang asal-asal syiah di mana lah adalah diakui terdapat isyarat yang menunjukkan kewujudan golongan syiah imam 12 di Yaman. Ada lah. Bukti-bukti sejarah ada lah. Pada pertengahan kurung ketiga hijrah. Hal tersebut dikatakan berlaku ketika Ali bin Fadl al-Jadani yang merupakan pemimpin golongan Qurimtah di asalnya pemimpin golongan Qurimtah di Mayman, lah. dan seorang yang bermazhab Syiah Imam 12 menunaikan fardu haji kemudian menziarahi kubur Sayyidina Husain. Ada riwayat sejarah sebut gitu. Dikatakan daripada Yaman ya. Lah. Qurimtah di Yaman. Di beliau bertemu dengan Maimun al-Qadahi. Ada juga mengatakan Abu Fadl mengambil mazhab Syiah Imam 12 daripada satu kaum yang bermazhab tersebut di Aden, Yaman. Aliran Syiah Ismailiyah merupakan antara aliran awal yang masuk ke Yaman. Aliran ini berbeza dengan mazhab Syiah yang disentuh sebelum ini. Ini termasuk ini termasuk menerusi masuk menerusi dua orang penyebarannya iaitu Ali bin Fadl Al-Jadani dan Al-Hasan bin Faraj bin Hawshab. Al-Hasan tiba di pelabuhan Ghalafiqah pada tahun 299 Hijrah lagi. Dah. Beliau dihantar oleh pengasas aliran Al-Ismailiyah iaitu Maimun Al-Qadah. Ya, Maimun Al-Qadah. Ha. Syiah lah dah, Syiah. Syekh Ismailiyah. Penyebaran ajaran al Ismailiyah dilakukan oleh kedua-dua orang tokoh ini secara rahsia, berhati-hati dan penuh kewaspadaan. Kedua-duanya tidak mengiklankan ajaran tersebut sehinggalah tiba tahun 270 Hijrah. Setelah itu Ali Al-Fadl mengisytiharkan revolusi dan mendedahkan hakikat dirinya yang sebenarnya nak perilah. Beliau melakukan tindakannya yang masyhur disebutkan dalam sejarah. Walau bagaimanapun penyebaran aliran Ismailiyah al yang dilakukan oleh Ali Al-Fadl tidak dapat bertahan lama setelah pengisytiharannya. Oleh kerana bencana dilakukannya terhadap penduduk Yaman yang begitu besar sekali dah. Ajarannya terus berkubur setelah kematian dan penghapusan kerajaannya. Jadi dia zalim kau okay? okay, pun balik dah, dah. Dalam sejarah negara Yaman tidak pernah wujud kubur yang diagungkan dan dibina masjid di atasnya sebelum pertengahan kurun kelima. Walaupun dia gagal ah, apa tetap tak sah lagi kubur besar ni. Kecuali kubur yang dikenali dengan nama kubur Al-Shahidah ini iaitu kubur Qusam dan Abdul Rahman. Ya awal, mereka lebih awal sikit. Kedua-duanya ada anak Ubaidullah bin Al-Abbas. Kedua-duanya telah dibunuh oleh Bushur bin Arta'ah. Dia benar Ma'awiyah di negara Yaman. Itu dia ayat yang kata dihantar oleh Ma'awiyah pada tertutusnya fitnah antara beliau dengan Ali Rada'ah. Ada yang menyatakan sebuah masjid dibina di atas kedua kubur tersebut. Ia disebut oleh ahli sejarah mutakhirin Yaman seperti Al-Jundi. Sebagaimana dilaporkan oleh Al-Khazraji. Allah alam lah nah, tu cerita dia nah, Kita masuk bab ke part pula dah Peranan ahli-ahli sufi pula Dalam menyebarkan aliran keburiah. ha, nah, dia. Ini lah panjang sikit dia Buat bab khusus dia ha, nah, Pendah luar dia Sebenarnya tasawuf itu adalah akhlak sebenarnya ajaran akhlak. Ahli-ahli sufi yang sebenar peringkat awal dulu adalah orang yang berusaha dan memujahadahkan diri dalam perbaiki akhlak dengan Allah Subhanahu Taala. Akhlak dengan Rasulullah, manusia dan juga alam sekitar. Seseorang yang berusaha meningkatkan akhlak seseorang yang lain bererti dia telah meningkatkan tasawuf. Meningkatkan tasawuf orang yang ditingkatkan akhlaknya itu. Ada ahli -ad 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 sufi generasi awal sangatlah kuat beriltizam dengan alkitab dan sunnah. Dan sentiasa bersama dengan batasan-batasan syarak. Ya nah, masa tu kita reka bidah bidah ah lainlah ikut syaraknya. Mana mereka adalah orang yang menolak amalan bidah penyelewengan dalam pemikiran dan juga tingkah laku masyarakat. Ha, mereka tertai bid'ah. Ramai orang memeluk Islam menerusi tangan-tangan ahli menerusi tangan ahli ahli tasawuf. Sebagaimana ramai juga orang yang melakukan maksiat yang bertaubat kepada Allah menerusi tangan mereka tangan ahli tasawuf lah. Mereka juga meninggalkan khazanah pengetahuan dan pengalaman rohani ni. Lah. Ha tu masalah dia pengalaman rohani ni. Ha yalah hak sikit-sikit tu tak apa, hak lebih-lebih hak kat. Lah. Dia jadi macam khayal dia lah. Ada usus jin syaitan iblis yang menipu mereka Ha, tak apalah pengalaman rohani yang peringkat biasa ni ok lagi. Dan pengalaman rohani yang tidak dinafikan oleh siapa pun. Baik oleh orang yang pro maupun kontra terhadap sufi ni, tak ada masalah lagi lah. Ha, pengalaman rohani biasa, tenaga jiwa ke apa nak. mempunyai akar umbi daripada ajaran Islam yang asalnya tidak boleh diingkari dan ditolak. Mentah-mentah tak boleh lah. Ia dapat dilihat dalam Quran As-Sunnah Sirah Rasulullah SAW dan para sahabat yang zuhud. Seperti Umar, Ali, Abu Darda, Salman, Abu Zar dan lain Ada ada dalih, ada keedah dia dah Sesiapa yang baca Quran dan Al-Hadis akan menemui peringatan yang sering berulang-ulang tentang fitnah kehidupan dunia dan segala perhiasan dunia. Galakan menumpukan himmah kepada Allah dan kepada negara akhirat. Seterusnya, beramal untuk mendapatkan keredaan Allah SWT melihat wajah Allah yang maha mulia, melahirkan rasa takut pada api neraka dan segala bentuk azab. Yang terdapat di dalamnya baik berbentuk fizikal maupun maknawi. Hadis pula membicarakan tentang kecintaan Allah kepada para hambanya dan kecintaan mereka kepada Allah Subhanahu SWT. Pada dasarnya ia bertindak tolak daripada amalan zuhud yang digesa oleh Rasulullah SAW supaya umat Islam tidaklah menjadikan dunia sebagai matlamat hidup mereka yang utama itu nah, asal-asal sufi yang asal ada akhlak. Kemudian ada ahli, ahli sufi di Yaman pula. Di Yaman bila timbul ahli sufi ni ya. Hadramaut merupakan pusat yang bertanggungjawab mengimport tasawuf daripada luar negara Yaman. Jadi Hadramaut, Hadramaut Sehono ni, Hadramaut ni besarlah negeri dia. Macam negeri Kelantan lah. Di Kelantan gitu lepas tu hak kecil sikit ada pula Tarim tu. Tarim tu dalam Hadramaut lah. Lagi masuknya macam daerah lah. Daerah macam daerah Kota Merah begitulah. Ahli sejarah Hadramu melaporkan tokoh pertama yang dikenali dalam lapangan tasawuf ialah Abdullah bin Ahmad bin Isa al-Muhajir ila Allah. Ya. Ha tu ha, nombor satu dah. Tasawuf ni Abdullah bin Ahmad bin Isa al-Muhajir. asy dia misalnya asy ni tokoh pok dia lah dak? Ha bel dah bila tersawuf, hubur, nabi, hubur. Juga, dah. tasawuf kubur Nabi Hud bel juga dak? asy misalnya menjelaskan antara guru Abdullah ialah Syekh Abu Talib al-Makki. Ha Abu Talib al-Makki ni pakai awal lagi lah. Beliau menerima ilmu tasawuf daripada Syekh Abu Talib al makki hak kitab Suhud Kutubul Kulub. yang disyarah oleh Imam apa Imam Ghazali itu jadi kitab Ihya' al-Midin lah. kitab dia Kutubul Kulub. Nah. Jadi Syekh pengarangnya Syekh Abu Talib Al-Maki lah menerusi cara membaca kitab Kutubul Kulub. Nah. Nah. jadi yang mengaji ni kitab Kutubul Kulub. Nah. Syekh Ahmad Abdullah bin Ahmad bin Isa Al-Muhajir ni dia belajar dengan Syekh Abu Talib al makki kitab Kutubul Kulub. Sebuah karya berkaitan dengan ilmu tasawuf yang dikarang oleh Syekh Abu Talib sendiri pada tahun 377 Hijrah. Walau bagaimana, bagaimana Syekh Abdullah tidak disebut oleh ahli sejarah sebagai penyebar tasawuf di Hadramaut Maut. Ha, yang kata gitulah ni. Ya. Tapi dia bukan penyebar. Ya. Pada kurun yang kelima muncul seorang ahli sufi bernama Sud bin Al-Kamid yang meninggal pada tahun 436 Hijrah. Ya, lepas tu nama Sud bin Al-Kamid ya. Pertukaran hidup beliau kepada seorang ahli sufi telah disebut oleh al Asyarati dalam tabaqat Al-Khawas. Ha, tabaqat orang khusus dia. Orang sufi tak guru sufi. Disebut oleh pengarang kita Al-Syarji lah. Ha. Sud Al-Qamid nama dia lah. Beliau mempunyai sahabat dan murid-murid. Ha. Beliau sentiasa duduk bersama dengan murid-muridnya dalam masjid. Makan dan tidur bersama dengan mereka anak murid dia. Beliau merupakan tokoh yang terkenal dengan Tosof pada kurun tersebut. Selain beliau, tokoh-tokoh tasawuf yang lain juga wujud sebagaimana yang dilaporkan oleh Syed Abdullah Al-Habashi. Namun beliau tidak pula menjelaskan nama-nama mereka. Ada dari tokoh lain itu tapi tak tahu siapa dia dah. Ada tokoh-tokoh lain tapi tak, siapa, tak tahu siapa dia. Yang disebut oleh Syed Abdullah Al-Habashi. Kebanyakan mereka berada di kawasan sekitar Tihamah dan Bandar Taiz. Kajik Ayat lah. Rasulullah. Kajik Ayat Adil Nanti hamba dan bandar teks, mana? Rujuk tak itu ramai dah. Rujuk Al-Habashi, nah, kita dia lah. Pada kurun yang ke-6 muncul seorang tokoh tasawuf iaitu Ahmad bin Abu Khair al sayyid Ahmad bin Abu Khair al sayyid Beliau berasal daripada orang awam biasa yang menetap di Zabid. Berdasarkan mimpi yang dilihatnya, beliau telah menukar kehidupannya kepada kehidupan ahli tasawuf. Dia start dengan mimpi, lepas tu jadi ahli tasawuf dah. Nah, siapa dia? Ahmad bin Abu al Khair al sayyid Beliau bersahabat dengan Syekh Ibrahim Al-Fashli. Itu ya, saya dia, Syekh Ibrahim Al-Fashli. Menurut laporan Asyarji, setelah mengalami mimpi berkenaan Ahmad bin Abdul Khair, beliau mulai mengalami peningkatan dalam darjat-darjat tasawuf yang dialaminya. Lepas mimpi itu, baru nikah darjat tasawuf dia lah. Maqam dia lah. Sebenarnya itu, kedudukan beliau menjadi semakin masyhur dan mempunyai ramai murid. Ya, itulah Ahmad bin Abdul Khair sayang. Yang lepas mimpi lah Jadi bukan berkenaan eh, Ahmad, Ahmad bin Khoy tu mimpi Lepas tu baru dia menikah Darjat tasawuf dia Lepas tu semakin terkena Gitu lah ha, Tak kena koma, mana tak ada ni Berbagai-bagai keramah dicatatkan tentang beliau dan dipindahkan oleh oleh tasawuf yang mendapat tempat dalam masyarakat. Hmm. Setakat ini perhatikan pada kurun yang ke-6 inilah berbagai-bagai kumpulan tasawuf terbentuk. Para murid berkumpul di sisi syekh-syekh mereka bukan dengan tujuan menuntut ilmu. Sebaliknya untuk mengambil limpahan keberkatan dan menempuh jalan yang bina'ah. Ustaz bina'ah lah. Ia tidak hanya khusus kepada As-Sayyid sahaja, bahkan juga ahli tasawuf sebelum daripada beliau seperti Syekh Ibrahim al fashlim Kurun ke-70 merupakan kurun tasawuf di negara Yaman. Ini kerana tasawuf mula berkembang di Yaman pada kurun ini. Pada kurun ini, tasawuf Ibn Ambar al Arabi mula masuk ke negara Yaman. Ustaz ha, masuklah. Udah gagal apa-apa ustaz ni pasal tasawuf falsafah yang dibawa oleh Ibn Arabi lah. Betul ke pengalaman rohani ataupun pengalaman akal daripada unsur falsafah. Daripada Aristotle juga Hukum akal lah. Dia ditukar pada istilahnya lah. Pada martabat lah. Padahalnya asal hukum akal daripada Nada ada bentuknya hampir samanya. Ia masuk ke negara Yaman merusi tangan seorang lelaki yang tidak dikenali identitinya dengan jelas. Yang digelar Al-Maqdisi. Ha, Terkait bawa ajaran Tasawuf Ibn Arabi Tasawuf falsafah batiniyah falsafah batiniyah ni. Hal tersebut kerana asaskan fuqaha dan ulama yang begitu kuat dan pemulauan yang dilakukan mereka, mereka terhadap beliau. Jadi okey dia bawa ajaran tasawuf falsafah ni. Ramai juga nak lawan ni. Tasawuf lain ni nah, ni. Nah. Bahkan mereka melakukan percubaan untuk membunuhnya kalau tidaklah kerana wujud campur tangan daripada usultan yang menegur para fuqaha terlibat dan mengancam mereka jika mereka mengganggu lagi Al-Maqdisi tersebut. Nah, ia, start dengan KJA juga. Ha, KJA tu, raja tu belo lah. Belo golongan tadi ni lah. Ha, ada usul-usul, kuasa dah. Ha, dah. <tuh> ada pemerintah sendiri campur tangan. Yang jadi gitulah. Kalau jadi macam Naqsyabandiyah. Lalu ni ada gaya-gaya. Gitu juga kan bukan apa kan ada je dia cokek dia dia, dia, dia bagi nasihat pada raja sehingga ada lah capa tangan eh lah. daripada dalam fatwa lah. bukan nak bincang molek dah kalau nak bincang mesti dah terbuka dah bukan nak susu-susu dah -susu Mananya lelaki tersebut tidak meninggal melainkan setelah berjaya menanam benih yang buruk dalam kalangan masyarakat Yaman. Masalah dia dia mengajar autoriti dah. Mengajar masyarakat ajaran falsafah batiniah ni, ajaran tasawuf falsafah Ibn Arabi. Beliau adalah orang yang pertama membawa kitab-kitab karangan Ibn Arabi ke Yaman. Ya rujuk Allah hadal. Selain itu muncul pula Abu Las bin Jamil yang bergelar Syamsul Syamsus Syumus. Dan tokoh yang hidup sezaman dengan beliau ialah Ahmad bin Ulwan. Menurut tangan dua orang inilah tertegaknya madrasah falsafah Yuf, falsafah sufi di Yaman. Nah, dan sufi falsafah lah. Falsafah sufi yang ada unsur apa uh, falsafah dah dah Aristotle hukum akal ke apa dah meskipun kedua-dua tokoh terlibat berada tidak jauh daripada Ibn Arabi uh, namun mereka tidak pula mengambil manfaat daripada karya khusus kepunyaan Ibn Arabi. Oh gitu pula dah. Aspek yang terkenal ketika itu ialah zak Sufi yang menjadi tumpuan madrasah tersebut dia. Pengalaman perasaan hati dia. Mereka banyak mengikut orang-orang yang mendahului mereka yang banyak menumpukan aspek kecintaan, kedekatan dan isyarat-isyarat ahli sufi yang lain. Kat mana kita Kemunculan tarikat sufi dia. Pada kurun ketujuh juga berbagai-bagai tarikat sufi memasuki Yaman dan sehubungan dengan itulah wujud berbagai-bagai tarikat sufi dalam kalangan masyarakat tempatan. Antaranya ialah pertama tarekat al-Qadiriyah. Nah, tarekat al-Qadiriyah merupakan tarekat yang paling masyhur di Yaman. Al-Habashi menjelaskan pertemuan pertama orang Yaman dengan Syekh Abdul Qadir Jailani adalah pada tahun 501 Hijrah. Iaitu tahun kewafatan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi orang Yaman pertama dengan Syekh Abdul Qadir Jailani lah. Dia mati pada tahun 501. Jadi al Qadiriyah itulah. Ia ditemui oleh dua orang Yaman pada musim haji iaitu Syekh Ali bin Abdul Rahman Al-Haddad dan Syekh Abdullah al nasadi Ha nah, tu, dua orang dia. Dua orang itulah. Dua, orang Yaman tu jumpa dengan Syekh Abdul Qadir Jalani lah. Syekh Ali menemui Syekh Abdul Qadir berhampiran dengan Kaabah. Manakala Syekh Abdullah menemui beliau ketika berada di Arafah. Walau bagaimanapun Al-Habashi tidak menjelaskan peranan kedua-dua orang tersebut dalam menyebarkan tarikat Al-Qadriyah di mana Bagaimana yang saya bahas tak mana? Antara yang disebut juga Al-Habashi ialah antara tokoh yang mengambil tarikat ini ialah Ahmad bin Abil Ja'ad dan Abu Bakar bin Muhammad bin Abi Harbah. Yang kedua ada tarikat Madiyaniyah. Tarikat ini disandarkan kepada ahli sufi Maghribi. Ini jauh lah Maghribi dan Merokun. Di Barak lah. Barak Tarak Fekal lah. Yang terkena iaitu Syu'ab Abi Madian Al-Tilmisani. Ha, nah, Abi Madian Al-Tilmisani. Al Sufi ini telah mengeksport tarikat beliau ke Yaman menerusi Mekah. Menerusi muridnya Abdul Rahman Al-Maqad. Uh, Abdul Rahman Al-Maqad. Abdul Rahman al, Abdurrahman al Walau bagaimanapun Al-Maqad meninggal dalam perjalanan pulang. Beliau telah mengamanahkannya kepada seorang lelaki bernama Abdullah As-Salih Al-Maghribi. Yang tiba di Tarim. Nah, tarim lah tepat ada kubur Nabi ni. Jadi bernama Abdullah bin As-Saliq al-Maghribi dia. Dia kemudian sampai ke tangan Muhammad bin Ali Ba'lawi, murid seorang tokoh ulama besar zaman. Ketika itu ialah Syekh Ali bin Muhammad Bermawan. Jadi Muhammad bin Ali Ba'lawi dah, keturunan Ba'lawi lah. Kalau ni pun tarikat ha, um, apa? Habib Umar Gapa ni Ba'lawi lah, asalnya dah. Tapi peringkat awal dulu walaupun tarekat ni tak timbul lagi walaupun ditarik tak timbul lagi kubur Nabi Muhammad satu dah. Pada masa hayatnya Syekh Ali Bermawan memulaukan orang-orang yang membawa tarekat tersebut ke dalam kalangan murid beliau. Hmm, nah, tu mak tok guru dia marah Syekh Ali Bermawan ni. Anak murid je bak dia. Syekh Ali kemudiannya menjadi Syekh Sufi Hadramaut dan Syekh Tarekat Al-Madianiyah. Hmm. Yang ketiga, Tarekat Ar-Rifa'iyah. ar rifaiyah ni. Tarika ini disandarkan kepada Muhammad bin Ali Ar-Rifa'i yang meninggal dunia pada tahun 578 Hijrah. Tarika ini memasuki Yaman menerusi tangan Umar bin Abdul Rahman Hasan Umar bin Abdul Rahman Hasan Al-Qudusi yang meninggal pada tahun 388 Hijrah. Beliau telah menemui cucu Syekh Ahmad Rifa'i iaitu Najmuddin Al-Akhdar. Beliau mengambil khirqah sufi daripada Najmuddin dan dididik secara pendidikan al-sufi menerusi tangan Najmuddin sendiri. Beliau beliau telah memperolehi pendidikan sufi yang sempurna menerusi tangan Najmuddin. Beliau diarahkan supaya kembali ke negara Yaman dan menyebarkan khirqah sufi Ar-Rifa'iyah ke negara tersebut. Di Yaman, Al-Qudusi telah bertemu dengan beberapa orang ahli sufi seperti Syekh Umar bin Said Al-Hamadani dan lain-lain. Tarikat sufi ini mulai tersebar di beberapa tempat di negara Yaman dan berjaya membina beberapa ribat. Ribat Mustafa, ribat ke apa itu istilah istilah, istilah, istilah sufi dan matrasah dia. Yang keempatnya tarekat Asy-Syaziliyah. Tarekat ini disandarkan kepada Syekh Abdul Hasan Ali bin Abdullah Syazali, Syazili yang meninggal pada tahun 150 hijrah. Tarekat ini tersebar ke negara Yaman melalui tangan Syekh Ali bin Umar bin Ta'ashin Ta As Al-Syazili yang merupakan pengasas awal tarekat Syaziliyah di Yaman. Yang kelima, tarekat As-Suhruwardiyah. As-Suhruwardiyah. Tarekat ini disandarkan kepada Syekh Umar bin Muhammad As-Suhruwardi yang meninggal pada tahun 131 hijrah. Antara pengikutnya di Yaman ialah Ismail Al-Jabarti dan Al-Alawiyah. Yang kelima ni, Tarikat Al-Alawiyah. Tarikat ini disadar kepada Al-Faqih Muhammad bin Al-Ba'lawi lah. Ha, inilah. Yang terkenal dengan nama Al-Faqih Al-Muqaddim. Ha, ni orang perikat awal. Tarikat Al-Alawiyah. Ha, lah Ba'lawi. Ha, ni lah. Ketua nama Al-Alawiyah tu. Tarikat dia Al-Alawiyah lah. Ha, sampai ke Tarim ke lah ni lah. Dah. Yang ke... Tak <coughs> lima ni. Yang tujuh. Yang tujuh. Tarikat al ahdaliyah ni. Tarikat ini disandar kepada Syekh Ali bin Umar Al-Hadal yang meninggal pada pertengahan tahun 700 Hijrah. Pada asalnya beliau mengambil tarikat ini daripada seorang lelaki yang merupakan murid Syekh Abdul Qadir Jalani yang dikenali dengan nama Al-Ahuriyah. Al Murid-murid dan para pengikutnya ramai. Antara tokoh yang terkenal ialah Syekh Abdul Ghalil, Abdul Ghais bin Jamil dan Ahmad bin Abdul Ja'ad. Itu tokoh terkenal dalam tarikat Al-Ahdaliyah ni. Syekh Abdul Qais bin Jamil dan Ahmad bin Abdul Ja'ad. Yang keberapa ni? dah? 5, 7, 8 dah. 8 Tarikat Ulwaniyah. Tarikat Ulwaniyah. Tarikat ini disandar kepada Syekh Ahmad bin Ulwan yang menetap di Yeprus. Ha, Yeprus. Di Turki. Asal-asal lagi itulah. Okay, simak Ali Sufi pada kurun ketujuh, simak alis sufi tersebar secara meluas di negara Yaman. Simak merujuk kepada pengalungan syair. Qasidah ke apa syair ni? Dalam masjid dan tempat-tempat ibadah dengan tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah SWT. Simak Qasidah ke apa tak? sufi menganggap simak boleh mendekatkan diri kepada Allah di samping membersihkan jiwa dan meninggikan roh. Nah, cara dia bukan setai baca Quran ke apa, setai, Qasidah ni. Tanpa mengira sama ada ia disertai dengan alat muzik seperti kompang, gendang atau sempamanya atau tidak disertai oleh alat muzik. Kadang-kadang dia -kadang guna alat muzik, gendai, kopeng ke apa dia, kos sudah dia. Kadang-kadang tak guna lah. Dalam, dalam kebanyakan keadaan ia disertai dengan tarian lah. Hayunan badan dan gerakan-gerakan tertentu joget lah ke apa, gerok ke apa lah. Kadang-kadang sampai keadaan kepada keadaan mabuk. Maksud jing eh. Pengsan dan tidak sedarkan diri kerana kerasukan jing ni eh. Ini masalah tasawuf dia kata nak bersih hati tapi masuk jing ni eh. Sima adalah sebagai perkara yang paling besar dan syiar yang paling afdal sekali menurut uruf sufi dalam mendekatkan diri kepada Allah SWT. Ini bukan zikir biasa, bukan baca Quran eh, biasa tak? Tapi, apa yang penting dia kau sedah dia gitu dah. Antara pelopor utamanya pada kurun yang ketujuh ialah Abdul Ghaz bin Jamil dan Syekh Ahmad bin Ulwan, Syekh Muhammad bin Abu al-Iwaji, Syekh Muhammad bin Isa Al-Zana'i dan Syekh Sufyan Al-Abini dan lain-lain lagi lah. Itu tokoh-tokoh besar dalam tarikat yang menggunakan keadaan simak uh, uh, setakat tu sudah lah perbincang kita tentang uh, pengaruh sufi lah pula dah dalam aliran kuburi ni. Barulah kita bincang lepas ni tentang uh, aliran uh, apa dawak-dawak mereka dah. Wallahu a'lam subhanakallahu wa hamdika subhanakum dika subhanakum dika Shalallahu anta astaghfiruka wa -tublik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.